Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera, selamat belajar di rumah. Okey, terlebih dahulu sebelum kita memulakan sesi pembelajaran, lebih baik kita sama-sama baca doa. Okey, ustaz harapkan semua ikut doa yang ustaz baca. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Okey, semoga dengan doa yang kita baca ni kita dapat fahami apa yang kita belajar dengan mudah. Okey. Hari ini dah hari ketiga awak belajar tak bersama-sama dengan sebelum ni hari pertama awak sekolah awak belajar bahasa Melayu dengan Cikgu Hidayah. Semalam hari kedua awak belajar dengan Teacher Munira dan hari ini hari ketiga belajar matematik. Matematik hari ini belajar bersama bersama dengan ustaz. Okey, terlebih dahulu ustaz ingin memperkenalkan diri ustaz. Nama ustaz Wan Sirajul Fahmi bin Wan Abdul Halim. Wan Sirajul Fahmi bin Wan Abdul Halim. Kalau boleh awak tengok di skrin tu. Okey. Awak boleh juga panggil ustaz Jo pun boleh. Panggil ustaz Jo. Ada dah di kalangan anak-anak murid ustaz ni yang dah kenal ustaz. Macam sekolah pra tu kenalah ustaz. Tak? Okey. Okey, hari ni kita belajar mengira lah dulu. Okey. Okey, tengok. Okey. Kita belajar. Okey. Sebelum tu ustaz harap semua ada buku ni lah. Buku minggu, buku aktiviti minggu transisi. Kalau semua ada kita boleh belajar. Okey. Kita boleh belajar guna buku ni. Okey. Okey, sebelum daripada tu ustaz ingin menunjukkan satu video lah, video tentang video mengira lah daripada nombor 1 sampai nombor 10. Macam mana dia buat nombor dan dia sebut semula nombor yang dia buat tu menggunakan play-doh. Okey, sama-sama kita saksikan. Subscribe dan tekan loceng untuk notification.
Okey. Kita semua saksikan tadi lah nombor. Cara dia buat nombor menggunakan Play-Doh. Tapi ustaz tak ambuhlah guna Play-Doh tu. Ustaz nak guna buku saja. Ustaz nak tengok. Ustaz tahu dah semua pandai mengira. Tapi ustaz nak tengok. Nak tengok semua anak-anak murid ni. Anak-anak murid ustaz ni pandai menulis. Okey. Okey. Cuba buka muka muka surat 11. Okey, muka surat 11. Okey. Okey, ikut arahan dia dah. Okey, Surih dan Salin semula nombor-nombor berikut. Surih dan Salin semula nombor-nombor berikut. Okey, awak surihkan dulu. Macam mana nak surihkan? Okey, tengok ustaz buat. Okey. Okey, surih ni awak ikut titik nombor tu. Titik ikut satu. Okey, surihkan dulu. Awak surihkan dulu. Okey, ikut. Okey, surihkan dulu. Okey, kemudian awak salin semula. Salin semula kat bawah ni. Okey, satu. Salin semula. Okey. Okey, lepas siap salin, warnakan pula. Okey, awak nak warnakan warna apa? Okey. Nak warna-warna apa? Nak warna. Ustaz warnakan. Okey. Ustaz warna-warna kuning. Okey, dan seterusnya. Nombor 2. Awak buat. Awak ikutlah nak guna pensel warna. Nak guna pensel warna apa? Tengok. Ustaz buat nombor 2. Okey. Nombor 2. Okey. Surihkan dulu. Kemudian awak salin semula. Salin semula kat bawah ni. Nombor 2. Okey. Dan seterusnya apa tu awak color? Nak pilih color warna apa? Warna biru. Color lah warna biru. Pilih color warna biru. Okey. Warna biru. Okey. Okey. Color sampai habis lah. Okey. Okey, lepas siap semua dah tulis, dah surih, dah salin, dah warnakan nombor tu, hantar kepada ustaz. Okey, boleh WhatsApp PM ustaz. WhatsApp tulis nama. Tulis nama sebagai bukti kehadiran awak ke sekolah hari ni. Walaupun bersekolah di rumah. Okey, itu sahaja daripada ustaz. Kita jumpa minggu hadapan pula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.